Cipling menang deh. Cipling menang deh kau. Gede. Punya pun tak sampai lusuh ni. Sampai lusuh. Hei, lusuh. Saya tanya tu soalnya lima juta tu. Hei, dicolek. Hei, kalau dicolek kapok tu. Hei, aku bingung. Lusuh tak yo. Hei, jadi kalau lek ada mungkin lusuh, kapok tu. Iki lho dolanan terbaru Krobewa. Ya. Hei. Persiapan li. Hei. Mas Kibli menang. Keduren pli. Menang elo. Nang ngono. Cuk. Nek desa. Lu. Anggap ya. Wayo. Hei, yo mikir nek ada jiwa. Nek kok. Hei, hei, hei. Hei, yo hei. Untuk Padang kok hiburan kok. Ya enak lah, aku ngomong ini loh. Lebih kaplok deh, Bli. Waduh, Cuk. Cuk, Bli. Aku bisa tepuk tangan loh. Oh, Cuk. Kurang terlalu enak. Bli. Oh, Bli. Cuk, Cik. Eh, gigi deh, cukong. Ya kata ya jales ya. Duh. Kepli meh. Rumah kae ora atuh mukul. Loh. Ayo. Nanti titik yo. Angel yo. Banter ono iki malan. Cok, angel yo. Megone apa yo angel yo. Penake. Wong kok enak yo, Mbak. Lah iya. Wis. Kepli menang deh. Kepli menang deh yo. Gede. Ih. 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 Ih
Pucu yang menyekal tuh. Kipli bayan lor. Masuk jalan aku, cok.